Hai, jangan lupa subscribe, like dan komen. Assalamualaikum, hai semua. Hari ini Kana buat kuih kalakata, kuih tradisi orang Perak yang berketurunan Banjar. Bahan-bahan adalah 1 cawan tepung gandum, 2 cawan tepung beras, 1 cawan gula, 3 biji kelapa muda, 6 cawan air kelapa muda, 2 biji telur, secubit garam. Campur semua bahan dalam satu bekas. Kacau sebati sehingga adunan cair. Masukkan 1 sudu kecil garam. Kacau rata. Tapis dan mula masak. Gunakan api yang perlahan. Kacau sehingga masak dan adunan menjadi pekat. Okey, adunan pun dah masak dan pekat. Boleh tutup api dan sejukkan sekejap. Dah agak-agak sejuk, masuk je dalam acuan. Sebenarnya tak perlu tunggu sejuk, panas-panas pun boleh letak. Okey, dah siap. Rata-ratakan. Kemudian letak isi kelapa muda. Sebenarnya nak letak isi kelapa ni masa masak tadi pun boleh. Tapi Kak Noh letak masa nak bakar. Sebab nampak sikit kelapa tu kan, nampak cantik. Okey, dah siap dah pun. Bolehlah membakar suhu 200 atau 250 selama 50 minit atau 60 minit ikut oven masing-masing. Okey, kuih pun dah masak. Sejukkan. Lepas tu potong dan boleh makan. Selamat mencuba.